Narsis gak? Boin apaan? Ganti ayo. Ganti dulu gua. Kalah gas. Iya, kalah. Blue team victory. Ah, Juksi pakai masis ya. Cacat. Ya. Ini komen gua pakai masis. Ya kan, guys? Pakai masis. Ya. Ayo lagi. The next day. Pernah main TDM, bangsat. Lah emang gua pernah main TDM. Guys, Petro Royal, guys. Ayo sini nih. Ah, semangat next map. Gak ya good. Oke, okay, ya, siap. Welcome to PUBG Mobile. Aduh, gue pakai silencer lagi. Diri lu. Menang. Woo, jago. Oke. Okay. MVP. Team match, let's go. Woo! Ready? Go! Woohoo! The blue team scored for the first time! Cover me! MVP Duya, kok kalah sama MVP Asia? Sombong amat! Reloading! Bener guys. No mercy. Cover me. San Mori mulu sih. Emang apa sih enggak boleh? Target down. Tuh, dua, tiga. Lu kok hilang? Lu kok hilang? Iya! Kasih, kasih. Oke. Hey. Tuh, dua, tiga. Udah dapat sensi gua, udah enak. Tuh, dua, tiga. Aduh, aduh, aduh. Nice shot. Apaan tuh? Terobos aja. Apaan? Mentai. Iya. Aduh, aduh, aduh. Mau coba. That's kind of small. Suka kacang. Killing spree for the blue team. Tuh, dua, tiga. Woohoo. Reloading. Nice shot. Cover me. Reloading. Tuh, dua, tiga. Terobos aja lah. Anjing, dada gua sakit. Oh, dua, tiga. Aduh, aduh, aduh. Gak usah mundur.
Sumpah gua Free Fire tadi mati lu. Tuh, dua, tiga. Assalamualaikum. Aduh. Wah, anjim sakit banget dah. Tuh, dua, tiga. Apa? Hitung. Tuh, dua, tiga. Wuhuu. Wait a minute. Emasis, enggak dong. Pro player pakai emasis cupu. Good job. Bentar apaan anjing? Udah mulai. Bentar, cok. Hitung-hitung. Tuh, dua, tiga. Wah, anjing kaget gua. Blue team is in the lead. Reloading. Cover me. Terobos aja lah. Killed. Reloading. Mana ada anjing? Coba cek ya, masih satu-satu. Tuh, dua, tiga. Lo ngajak ngelangin dong, orang lagi nonton ya. Masa juga ada banget. Cover me! Siapa nih perangnya? Clear! Reloading! Bangsat, dua Uzi anjing. Mana ada satu anjing? Luxi suntik. Mana ada anjing? Tuh, dua, tiga. Help me! Help me! Here we go! Killing spree for the blue team! Cover me! Awa, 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 awa. Awak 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 awak. Tuh, dua, tiga. Jim. Tuh, dua, tiga. Assalamualaikum. Enemy down. Ih, babi. Tuh, dua, tiga. Tadi katanya ngebantai pakai Uzi. Tuh, dua, tiga. Wow, oke. Tuh, dua, tiga. Kematian. Belum tahu kan cara mainnya? Gue hilang bangsat. Gue juga hilang. Awak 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 awak. Tuh, dua, tiga. Coba bawa tapi hilang takut jatuh.
Satu, dua, tiga. Cover me. Smart boy. Tuh, dua, tiga. The red team doesn't have a lot of time left. 2 3 Samreto. Anjir ngelek-ngelek. Tuh, 2 3. Aduh, 19-10. Ayo lagi gak? Gak punya lagi gua. Wuuu.